makanan yang sedap ataupun makanan yang sihat. Dalam usia menghampiri 60 seperti saya sekarang ni, saya tiba-tiba merasakan makanan yang sedap itu sudah perlu saya hentikan berbanding dengan mencari makanan yang sihat. Kerana majoritinya makanan yang sedap ini dianya kurang sihat kerana dia mengandungi segala-galanya. Dia mengandungi MSG yang tinggi, dia mengandungi gula, garam, minyak, dan dia dimasak, diolah sedemikian rupa supaya dia lebih sedap. Apalagi kalau kita makan di luar. Dan usia seperti saya ini tidak lagi memerlukan karbohidrat yang tinggi, protein yang tinggi, dan biasanya usia seperti saya ini kandungan uric acid sudah mencecah tahap yang membimbangkan. Maka masalah gangguan organ dalaman pasti akan datang mengganggu kehidupan saya. Itu yang berlaku sekarang. Maka saya belajar untuk melihat makanan yang sihat. Kerana lazimnya semua makanan yang sihat ini memanglah tidak seberapa enak, tetapi ia jauh lebih berharga untuk kesihatan kita. Contohnya lah, sayur. Sayur kalau dimasak dengan semua tambahan-tambahan seperti minyak ataupun margarin ataupun MSG, garam, dan ditumis dengan berbagai seafood ataupun cebisan daging-daging yang menyelerakan, sayur tadi akan menjadi bertambah sedap. Tetapi sayur yang sihat itu adalah sayur yang dimakan separuh masak ataupun mentah. Saya sekarang ni suka makan daun pegaga yang saya kunyah seperti kambing. Dan pada awalnya memanglah terasa sedikit janggal. Tetapi akhirnya ia membawa perubahan yang baik kepada saya kerana gangguan gout saya dapat saya kurangkan. Saya lebih menikmati jagung yang direbus. Begitu juga dengan ubi keledek yang saya rebus juga. Dan saya sudah elakkan makan nasi. Hanya sekali-sekala saja yang saya namakan cheat day. Hari tipu. Hari tipu kepada diri saya sebagai reward. Kalau pergi makan kenduri, bolehlah jamah sedikit. Tapi tak banyak sangat. Dan apabila kita sudah terbiasa dengan cara begini, insya-Allah, mak ayah saya pernah memberikan sedikit motivasi pada saya. Sebenarnya makan sedap ni setakat ni saja. Daripada mulut kita sampai ke anak tekak menjelang masuk ke kerongkong. Itu saja sedapnya. Apabila sudah masuk ke dalam perut, kita tak tahu lagi sedap tu setakat mana. Dan kalau kita tidak berhati-hati, perut kita akan menjadi seperti tong sampah yang menerima beraneka jenis makanan yang membawa mudarat kepada badan kita. Itu yang harus kita kawal selia dan kita perhatikan dan pertahankan. Setelah saya menginsafi ini, dan sekarang alhamdulillah sepertinya kesihatan saya dapat dikawal dengan lebih baik. Begitu juga dengan makanan yang mengandungi garam yang tinggi. Semua jenis makanan yang bergaram tinggi tidak baik untuk kesihatan dan berbahaya kepada buah pinggang. Dan saya belajar untuk makan tanpa garam sekarang, dan saya replacekan, saya berikan ganti menggunakan air perahan limau, lemon yang kuning tu. Lemon kuning tu, air perahan dia tu saya gunakan untuk cicah kepada, misal kata ikan yang saya bakar tu, saya cicah dengan air lemon tu, saya makan. Dan tekak kita ni menjelang biasa, akhirnya dia boleh adaptasi
menikmati masam dari lemon itu sebagai pengganti kepada kehendak masin yang lidah ni sudah terbiasa. Lama-lama dia boleh beradaptasikan begitu. Dan yang mendapat kelebihan manfaatnya adalah badan kita. Begitu juga dengan gula. Gula adalah pembunuh senyap yang orang semua tak perasan ataupun buat-buat tak perasan. Gula sangat berbahaya dan apa juga yang kita campurkan dengan gula akan menjadi berbahaya kepada badan kita. Saya sekarang juga sudah pencen gula dan Alhamdulillah badan semakin sedap dan kita dapat mengawal berat badan kita dengan baik dan kecergasan kita juga menjadi lebih mantap. Jadi, lakukanlah perubahan ini demi kesihatan kita. Dan ini satu, kebanyakan hospital penuh dengan orang-orang yang suka kepada makanan yang sedap. Ini adalah realiti. Kalau kita jenguk ke ward-ward ICU khasnya, majoriti teman-teman kita yang berada di sana adalah teman-teman yang minat kepada makanan yang sedap. Berarti kita buat anjakan paradigma itu mencari makanan yang sihat mulai daripada sekarang. InsyaAllah kita bertemu lagi, kita kekalkan steady kita ini supaya kita ada peluang untuk menjalankan hidup ini sedikit lama daripada yang kita harapkan. InsyaAllah kita bertemu lagi. Steady.